Kenapa jalung? Tapi jalung ke dung? Berat tulis? Jalung tu lagi. Tuan asli, berkuat dah dia. Emi juga ni. Tuan asli, berkuat. Tuan asli, jajal lah. Kuatin. Wajar jalan, kau jual ni. Tuh rasule, macin, alam nak walau tu, boleh macin. Ayo tuan macin, macin macir pak. Lepas lagi, jangan tuan, tuan. Tura. Iya, lu kau dah jangan long bercer beriak network. Jadi ke mana? Jangan tom dah, jangan long bercer beriak. Aku jago je ni. Tuna tu dah tu dungul macam ni tu. Wajang mana nyabu kan? Nanti neruaga jadi kan sih nak beri yang. Tuna sulit, tuna sulit. Adakah min mas jalan hari jauh kau mas? Neruaga itu beri yang. Eh, cuara deh. Eh, jajara. Ayuh, hilal ni. Dorpaya. Ini ribu ribu jalan, cakap kau ni rakyat kau ni. Macin, alau nak awal kita rukuk dah. Dah kita dorong rukuk dah tu ya. Hemid kuton atul ya. Hemid ku macin. Heboy macin ku hemid kuton atul ya. Ayuh deh col menyang kat rukim. Atau rajab payah. Yang atau kita nanti ke mai hokin luar. Jaga daya mat, langkah berat berkena kantuk, kuyir kantuk. Acang ni dua gun beriak, kuyir kerja kano ibu kau dah berdiri. Hebuai macin, hari cuan ni cuan atul leh. Arudang ada awal putih. Hei cuan atul leh tu macin, macin letik. Hei cuan atul leh tu macin, hei macin you, hei macin you. Hei cuan cuan atul leh tu kau dah berdiri. Macin menyanyi matiar. Hayu ada cual menyang, menyang kual cual biang di kamera. Langkip ini dua kia beriak. Alu kari rade, kari loe kari naja gang. Aka ke gaya alu ke. Dah ke door. Oh macin, macin. Arudam, ya kai kai beladin beladin. Tukar kau dah beriak. Menyanyi lah duk. Mitra nak tulis lagi kan jal. Menyanyi. Menyanyi itu nak tulis. Ayuh menyang. Ayuh di dalam rekod ay. Ayuh di dalam. Macin, macin alu kerana ayuh kan? Boy macin. Kuala Chien, Kuala Chien, Kuala Chien, Kuala Chien, Kuala Chien,
Ana kali rewa ga yura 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 Machin, enggak kira kira gini kok dai dai gitu. Enggak dia kira kira jalan jalan punya jalan punya. Agak dong, aku yuk kok dai.